Bayangkan Kota Melaka pada awal abad ke-16. Di kaki Bukit St Paul, azan subuh bergema di antara rumah-rumah atap nipah dan kapal-kapal dari seluruh dunia berlabuh di muara sungai. Namun di balik kemegahan itu, bara fitnah sedang menyala di istana. Sejarah Melayu atau Sulalatus Salatin mencatat bahawa di tengah kekayaan dan kuasa Melaka, muncul seorang wanita bernama Tun Fatimah putri kepada bendahara agung Tun Mutahir. Beliau terkenal bukan sahaja kerana parasnya yang jelita, tetapi kerana kecerdikan dan ketabahan yang akhirnya menjadi lambang maruah wanita Melayu. Tetapi di manakah kebenaran di sebalik kisahnya? Adakah Tun Fatimah benar-benar wujud seperti digambarkan atau adakah beliau sekadar alegori cermin kepada dosa politik istana yang menjerumuskan Melaka ke jurang kejatuhan. Menurut sejarah Melayu, sekitar tahun 1510, Bendahara Seri Maharaja Tun Mutahir memegang kuasa tertinggi di Istana Sultan Mahmud Shah. Keluarga Bendahara dihormati, bahkan lebih berpengaruh daripada kerabat diraja sendiri. Dalam suasana kuasa yang begitu rapuh, fitnah menjadi senjata paling berbahaya dua watak gelap muncul dalam teks. Raja Mendeliar dan Sikitul yang meluduh Tun Mutahir berhasrat merampas tahta. Sultan Mahmud yang ketika itu sudah resah dengan keagungan bendahara mempercayai fitnah tersebut. Catatan tradisi menggambarkan tragedi itu sebagai darah yang membasahi tangga istana. Tun Mutahir, anak menantu dan keluarga dibunuh tanpa bicara. Di sinilah bermulanya kisah duka Tun Fatimah yang menyaksikan ayah dan suaminya Tun Ali dihukum di hadapan mata sendiri. Sarjana Nik Hasan Suhaimi menyebut kisah ini memperlihatkan keruntuhan etika kuasa dalam sistem feudal Melaka, bukti bahawa kejatuhan empayar sering bermula bukan di medan perang, tetapi di dalam hati manusia. Selepas tragedi itu, sejarah Melayu mencatat bahawa Sultan Mahmud Shah memperisterikan Tun Fatimah. Dikisahkan, Baginda jatuh cinta sejak mula melihatnya di majlis pertunangan dahulu. Dalam bacaan kritikal oleh C.B. King dalam esei The Role of Queens and Court Ladies in Malay History, perkahwinan ini bukan sekadar kisah cinta istana. Ia adalah penyatuan politik untuk menenangkan gelombang kuasa yang baru. Namun, Tun Fatimah tidak pernah melupakan pembunuhan keluarganya. Teks menggambarkan beliau diam, tidak ketawa, tidak menatap wajah sultan. Dalam diam itulah lahir simbol kuasa yang halus, kuasa sunyi seorang wanita yang menanggung beban sejarah. Dalam tradisi Melayu, perempuan istana jarang disebut sebagai pelaku politik, tetapi mereka sering menjadi penentu suasana istana. Sun Fatimah, menurut tafsiran moden, bukan ratu yang tunduk, sebaliknya saksi dan penjaga maruah bangsa yang dipijak oleh nafsu dan fitnah. Tidak lama selepas itu, Melaka diserang oleh armada Portugis di bawah Afonso de Albuquerque. Kronik Portugis Commentaries of Afonso de Albuquerque mencatat serangan besar-besaran pada Ogos 1511 dengan meriam dan kapal perang yang memusnahkan benteng tepi sungai. Namun, catatan Portugis juga mengakui bahawa Sultan Mahmud Shah dan rakyat Melaka berundur sambil melawan. Dalam Suma Oriental, Tome Pires menulis bahawa Melaka was never entirely pacified. Ini bermakna Portugis hanya menawan kota bukan seluruh negeri. Beberapa sarjana moden seperti Barbara dan Leonard Andaya menegaskan penaklukan Portugis adalah kejayaan strategik pelabuhan bukan kejatuhan tamadun Melayu. Dalam konteks ini, Tun Fatimah bukan sekadar watak duka tetapi saksi kepada perubahan zaman daripada kesetiaan kepada istana kepada perjuangan mempertahankan maruah bangsa. Narasi lisan di Johor dan Kampar kemudian menyebut bahawa Tun Fatimah turut menemani Sultan Mahmud ke perantauan. Walaupun tiada bukti arkeologi yang mutlak, legenda ini menunjukkan bahawa ingatan terhadapnya tidak mati bersama kota Melaka. Selepas 1511, Sultan Mahmud Shah menubuhkan pemerintahan baharu di Bintan, kemudian di Kampar. Dari sanalah lahir benih Kesultanan Johor, ...pewaris sah Melaka. Komentaris of El Bukerki menceritakan bagaimana kapal-kapal Portugis... ...terus diganggu oleh pahlawan Melayu dari muara-muara laut. Ini menunjukkan bahawa semangat Melaka masih hidup. Dalam tradisi Johor, Tun Fatimah dikenang sebagai permaisuri yang berhikmah... ...penasihat sultan dan pelindung adat. Ada catatan dalam Naskah Salinan Sejarah Melayu Riau Lingga yang menyebut beliau berketurunan Raja Besar Kampar. Meskipun tidak semua sumber selaras, satu hal yang pasti, peranan Tun Fatimah melangkaui dinding istana. Beliau adalah saksi transformasi dari empayar yang runtuh kepada bangsa yang bangkit semula. Dan, seperti disebut oleh Profesor Said Muhammad Naqib Al-Atas, jatuhnya Melaka bukan tamatnya sejarah Melayu tetapi awal kesedaran bahawa kuasa tanpa adab pasti binasa Kisah Tun Fatimah sering dipersembahkan sebagai cerita cinta dan dendam tetapi dalam bacaan akademik beliau adalah simbol nasib wanita dalam sistem kuasa yang pincang Si Bikeng menulis bahawa ratu-ratu Melayu jarang direkod kerana sejarah ditulis oleh lelaki Tun Fatimah menjadi antara sedikit yang kekal kerana kisahnya melibatkan moral dan politik serentak. Sarjana lain seperti Andaya melihat episod ini sebagai metafora moral di mana dosa dalaman pemerintah menyebabkan Tuhan menarik keberkatan. Sejarah Melayu menggunakan Tun Fatimah sebagai watak yang menzahirkan penderitaan akibat ketidakadilan raja. Menariknya, Walaupun teks kolonial Portugis tidak menyebut nama beliau secara langsung, kehadiran the queen who followed the sultan sering muncul dalam catatan pelayaran ke Bintan dan Kampar, memberi petunjuk bahawa beliau benar-benar wujud dalam tradisi lisan Melayu Sumatera. Justeru, Tun Fatimah bukan legenda semata-mata, tetapi naratif sejarah yang hidup di antara teks, ingatan dan darah bangsa. Kisah Tun Fatimah mengajar kita bahawa sejarah bukan sekadar tentang siapa yang menang atau kalah. Ia tentang maruah yang tidak terpadam walau ditindas. Beliau bukan punca kejatuhan Melaka seperti sering dipropagandakan, tetapi saksi kepada bagaimana kuasa tanpa amanah memusnahkan segalanya dari kota Melaka yang hancur kepada Johor yang bangkit, semangat Tun Fatimah terus hidup dalam keteguhan hati setiap wanita yang menanggung luka sejarah bangsa. Seperti yang ditulis dalam akhir Sulalatus Salatin, adapun perempuan yang bernama Tun Fatimah itu terlalu besar budinya kepada negeri. Dan di situlah kita sedar, kota boleh jatuh, tetapi maruah tidak pernah tumbang